عاصمة المملكة. Welcome back to my channel. Di kereta-kereta yang di sebelah kiri ni, di sebelah kiri, contoh kat depan tu kan, kiri, di belakang ni kita ada child lock kan. Belakang kita ada child lock, tak payah bimbang lah. Belakang, belakang kiri kanan, kita tekan je lock. Lock, off lock, on lock, off lock, on lock. Tapi macam mana nak buat kalau sebelah kiri? Sebelah kiri ni, ni ambon oyak lah. Let me tell you something eh. Kita control cuma daripada sebelah kanan aja, kanan. Kiri ni, cuba tengok betul-betul eh. Ni, ni kesel. Dulu projek saya buat guna tip, guna apa dah, gencet gajah tak jadi, memang tak okok lah. Buat ni, buat gencet gajah harga RM5 tak boleh. Dia ada something wrong ni, dia tak nak pakai benda ni ni. Dia memang kalis gencet gajah. Okey, kemudian saya tukar kepada projek kemudian ni, semua ni lekat-lekat ni, gam ni. Pintu ni gam, pintu ni dulu jatuh dia, jatuh di gam tu, jatuh celah-celah ni, dia pegang ni control engine machine ni, control engine machine ni. Lepas tu dia letak lah, lepas tu saya buka, newbie buka macam ni lah. Tapi yang topik utamanya kita nak buat macam mana nak buat lock. Nah, sini ada lock kan, lock bawah tepi ni kan, anak kita takkan boleh tarik lah. Kalau boleh, kalau sesuai lagi, papa panjang nak tarik pada sini. Aku buat projek ni tak sampai pun 10 minit, skru 10 tajai kan, setengah inci tu beli di DIY kan. Kau ni ambil lah plastik kelas mana-mana dia, anak cokeh dia. Kita pergi, kita lock sebelah kanan pemandu lah. Ini kotor-kotor kena gancak gajah yang lepak. Aku try projek ke tu guna gancak gajah ni, dik ni, tapi tak jadi. Minggu ni aku try ni, try ni memang tak nak buka lah. Budak umur 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun dia tak nak buka ni. Kalau tuan-tuan ada yang panjang sikit ni, boleh buat panjang sebab tutup. Kau ni boleh main, jangan risau lah. Kalau kita ada bini kita ke, wife ke, boleh lock kat sini. Lock, we lock kicks, auto lock for kick. We bring our children beside this in, with us inside this car, like maybe Prodo Axia. The cars do not have a child lock very easy, only 10 minutes. Why like this? This is gum elephant. My first project is use gum elephant, but fail. And next project is I use this screw. No, only 10 minutes. Okay, if you like, just share. Ini sebenarnya, ini very very easy to catch up again and to clean up. We can use the polish. I will buy the polish tomorrow. And tomorrow I'll buy the polish. Okay, jangan lupa subscribe eh. How to make a child lock in front of a car seater. Belakang seater belakang, behind, do not worry because it is sudah ada already car child lock. Okay, thank you very much. Jangan lupa subscribe ya.